Baik. Seawal zaman Nabi Nuh lagi, tak jauh, Adam, Idris, Nuh, sudah berlaku penyembahan berhala buat kali pertama di atas muka bumi. Baru 3 lapis Nabi, baru 3 lapis Rasul, dah start buat onar, dah start buat masalah, maka terjadilah penyembahan berhala. Antara yang disebut dalam Quran, ada berhala yang bernama Nas, ada berhala yang bernama Wad, ada berhala yang bernama Suwa, ada berhala yang bernama Yaghus, ada berhala yang bernama Ya'uq. Kelima-lima berhala utama yang paling dominan yang menjadi sembahan kepada kaum Nuh ini dahulunya bukanlah orang-orang biasa, tetapi mereka adalah manusia-manusia yang soleh. Mereka adalah manusia-manusia yang bertakwa. Dengan bahasa lain, kalau mereka ini memohon kepada Allah, segala permohonan dan permintaan mereka sentiasa ditunaikan dan dikabulkan oleh Allah. Dan ini adalah merupakan kegembiraan kepada kaum Nuh pada waktu tersebut. Tetapi ujian Allah itu tetap sampai. Fitnah ini akhirnya mengena kepada kaum Nabi Nuh bila berlaku kematian secara berturut-turut. Ada riwayat menyebut setiap sebulan mati seorang, setiap sebulan mati seorang. Ada riwayat menyebut setiap setahun mati seorang, setiap setahun mati seorang. Akhirnya mereka kehilangan kelima-lima manusia soleh dan bertakwa ini. Pada kemuncak waktu tersebut, mereka hilang pegangan, mereka hilang pedoman. Mereka menangisi pemergian pemimpin-pemimpin mereka ini yang seolah-olah di sisi mereka tiada galang gantinya lagi. Waktu inilah iblis datang menyamar dengan memberikan nasihat, dengan memberikan suggestion agar pemimpin-pemimpin utama, agar manusia-manusia yang soleh dan bertakwa ini dibuat gambar-gambar mereka pada permulaan dan diletakkan gambar ini di satu-satu tempat dan kawasan yang selalu mereka berkuliah, berceramah bersama orang ramai. Kemudian diminta diberikan deskripsi salasilah dan keturunan manusia-manusia yang soleh ini untuk diperingati oleh kaum mereka. Maksudnya buat gambar orang ni, dia ni anak siapa, tok dia siapa, nenek dia siapa, moyang dia siapa, sampailah keturunan Nabi Adam. Cerita apa kebaikan-kebaikan dia, cerita apa kelebihan-kelebihan dia sewaktu hayat hidup dia dulu. Lama kelamaan bertukar lagi, daripada gambar jadi buat rupa patung. Ada patung dari kayu, ada patung daripada batu. Dan bila perkara ni tidak diperingatkan kepada anak cucu yang mendatang, bila orang-orang tua pada generasi awal ni sudah mati, bila orang-orang tua generasi pertama ni sudah mati, maka syaitan datang kepada generasi seterusnya yang tidak diperingatkan oleh datuk dan nenek moyang mereka. Sesungguhnya perkara yang tidak diberitahukan kepada kamu antara amalan-amalan dan upacara-upacara ritual terhadap patung-patung dan gambar ini ialah dengan memuliakan, memuja dan menyembah mereka. Sedaplah dia buat cerita, tak ada orang bagi tahu. Jadi buatlah ikut nenek moyang. Sampai hari ini mereka duk menyembah berhala, duk menyembah patung-patung yang asalnya cuma nak memperingati manusia-manusia yang baik, manusia yang soleh dan bertakwa. Atas dasar takut tersesat jauh, Nabi Nuh diutuskan. Itu pun macam-macam bala, macam-macam ujian fitnah yang mereka timpakan kepada Nabi Nuh. Akhirnya sampai bertahap Allah memfitnah pula mereka dengan ujian dan bala, iaitu terjadinya peristiwa banjir besar Nabi Nuh yang menenggelamkan hampir keseluruhan dan majoriti penentang-penentang agama Allah, penentang-penentang Nabi dan Rasul Allah tadi. Yang tersisa di atas kapal cuma manusia-manusia yang beriman. Itu sebahagian daripada kisah Rasul Ulul Azmi yang bernama Nuh. Bagaimana dengan kisah Nabi Allah Ibrahim
Nabi Allah Ibrahim berhadapan dengan seorang pemimpin, dengan seorang pemerintah, dengan seorang manusia yang menuhankan dirinya sendiri. Namrus tu menganggap dia adalah Tuhan yang perlu dan harus disembah oleh penduduk-penduduk di kawasan daerah wilayah yang dijajah dan dikuasai olehnya. Dia menganggap bahawa dia adalah seorang dewa yang menjadi perantara di antara manusia dengan Tuhannya. Dia seolah-olah pada awal tidak menolak tentang sifat ketuhanan, tetapi cuma menganggap dia ni sebagai orang yang diberi kelebihan, sebagai orang yang sakti, sebagai seorang dewa yang punya perantaraan dengan manusia. Seolah-olah hari ini setiap rakyat yang di bawah kekuasaan dan jajahan takluk dia tidak perlu pergi terus kepada Tuhan, tidak perlu memohon dan meminta kepada Tuhan, kecuali meminta kepada dia sebagai perantara. Seolah-olah Allah berada pada tempat dia, terasing daripada kita. Dia sibuk dengan hal dia, tak ada masa untuk mengetahui segala hal hewan rakyat manusia. Nak tanya, tanya aku. Nak cari, cari aku. Itulah Namrus. Sebab itu dia antara orang yang diberi kelebihan dalam ilmu geometri. Antara pengasas sistem saat 60 saat 1 minit, 360 darjah, 60 darjah itu adalah daripada zaman Namrus lagi. Dia juga diberi kehebatan dalam ilmu engineer, sebab dia antara pencipta saluran parit pertama yang mengairi daripada laut dan sungai untuk dialiri kepada kawasan-kawasan pertanian, pokok-pokok, tumbuh-tumbuhan dan buah-buahan. Dia juga cekap dalam ilmu astrologi, iaitu ilmu yang melibatkan tentang hubungan di antara planet-planet dan bintang-bintang. Sebab itu dia pakar dalam ilmu palmistri. Ilmu palmistri ini adalah sebuah ilmu yang terkait rapat dengan hubungan rasi di antara manusia dengan bintang-bintang yang ditemui dan dikaji. Contoh paling mudah, kalau dalam akhbar-akhbar lama dulu, terutama akhbar utusan, kita ada bintang-bintang 12 tu. Ada nama Leo, ada nama Cancer, ada nama Gemini, ada nama Taurus, ada nama Capricorn, ada nama Sagittarius. Kita pun, kebetulan aku Capricorn, baca. Capricorn hari ni kalau berniaga rugi, kalau tak berniaga okey. Kita pula jual pasar malam. Bila baca rugi tak keluar berniaga. Sebab apa? Baca ramalan tadi, kawan-kawan balik untung 400, 500. Kita tak keluar sebab baca hak tadi rugi. Jadi sebab apa dia cipta ilmu palmistri? Sebab manusia layak dan berhak untuk menentukan nasib dan masa depan dia sendiri. Seolah-olah Tuhan, kamu duduk tempat kamu diam-diam, jangan kacau urusan manusia di bumi, biar kami urus kehidupan kami sendiri. Dan masa inilah dia mengakui tentang ketuhanannya di samping manusia, jajahan-jajahan dan takluk-takluk daerah ataupun wilayahnya. Dan untuk menghapuskan kesombongan dan kecongkakan ini, maka Allah sekali lagi mengutus salah seorang rasulnya yang bernama Ibrahim alaihi salam. Kebetulan konteks keluarga Nabi Ibrahim pula ditakdirkan bapa ni orang yang rapat dengan Namrus. Bapa Nabi Ibrahim, Azar, yang diceritakan dalam Al-Quran ialah seorang pembuat patung-patung berhala. Anak nak jadi Nabi ni, anak nak jadi Rasul di kemudian hari. Tetapi itulah percaturan, itulah perkiraan daripada Allah. Tiada siapa berhak untuk menghalang dan menafi. Pasti ada hikmah di sebaliknya setiap kejadian yang diberikan oleh Allah. Ataupun kita boleh susur galur sebenar salasilah Nabi Ibrahim. Ibrahim bin Azar bin Nahur bin Sarush bin Ra'u bin Falikh bin Abir bin Shalikh bin Arfakshaz
bin Sam bin Nuh alaihi salam. Nabi Ibrahim masih lagi keturunan Nabi Nuh alaihi salam. Kalau nak naik lagi, Nuh bin Lamik, Lamik bin Matusyalih, Matusyalih bin Idris alaihi salam, Nabi Idris, Idris bin Yarid, Yarid bin Mahlil, Mahlil bin Qainan, Qainan bin Anush, Anush bin Shis, Shis bin Adam alaihi salam. Kalau nak naik lagi, ini adalah salasilah keturunan Nabi Allah Ibrahim.